Ini mana tu ni? Ini buat jempol.
kecanduan. Apa? Kepentok perempuan yang ada kecanduan.
Thank you.
bro.
jalan. Thank you.
Makan dan
baju kalau gak mismatch. Air panas. Aku dah sejuk. Uang tak boleh. Uang tak boleh. Ini pun datang apa? Jai. Jai. Kaya tak ada. Banyak tak ada. Thank you.
lagi ni. Entonces Thank you.
Well, well. Macam perlu laju training Baca! Nampak macam kena busuk. Ya, kita berlintas langsung daripada Stadium Bung Karno Kulai Jaya. Kulai Jaya ke? Nampaklah. Ada patut orang lain yang silap. Das. Pam.